Assalamualaikum dan selamat datang lagi video pandang pertama pada Aman Zomai. Hari ini kita ada pandang pertama untuk peranti Sony Xperia Z3 Plus. Jadi Z3 Plus ialah penambahbaikan daripada model tahun lalu Z3. Jadi dari segi luaran, jika anda lihat sebenarnya tidak banyak perbezaan. Perbezaan yang paling ketara yang kami nampak ialah dari segi grill speaker stereo pada bahagian depan kini lebih kepada bahagian hujung. Dan jika anda boleh lihat sekarang, terdapat kamera pada bahagian hadapan sebesar 5 MP yang lebih besar jika dibandingkan dengan edisi tahun lalu. Jadi kita bergerak kepada bahagian bawah sekali lagi, anda boleh lihat pembesar suara stereo yang menghala ke hadapan kini pada bahagian hujung, tidak pada bahagian tengah seperti pada Z3 tahun lalu. Turut perbezaan dilakukan dari segi port penjelasan. Port penjelasan yang ada pada Z3 tertutup sepenuhnya, tapi kali ini port penjelasan micro USB terbuka pada bahagian bawah. Dan walaupun ianya terbuka, peranti ini masih lagi mempunyai kadar ketahanan IP68 seperti model tahun lalu. Pada bahagian kiri yang jika dahulunya ada port penjelasan magnetik untuk docking, sudah tidak ada, dan terdapat satu slot untuk meletakkan kad micro SD pada bahagian kiri. Dan juga pada port yang sama ya, pada bahagian kiri juga tadi terdapat juga slot untuk meletakkan SIM card. Pada bahagian kanan tidak ada lagi port. Jika anda lihat, jika anda ingat pada Z3 dapat port pada bahagian atas ini untuk SIM, semua telah diubah pada bahagian kiri. Masih lagi mengekalkan rekaan Sony Omnibalance, iaitu butang kuasa pada bahagian kanan, butang berbentuk bulat, dan pada bahagian bawahnya terdapat butang kawalan suara. Turut terdapat pada bahagian kanan ini ialah butang khas untuk pengatup kamera. Dari segi rakyat khas, berkata sekilas pandang memang terdapat perbezaan, tetapi menurut Sony ianya lebih nipis, lebih kurang 2 mm lebih nipis, tanda pun tak nampak. Dan chassis pada bahagian tepi kini lebih diperbuat daripada logam. Tidak ada bucu poli-poli karbonat yang kami nampak pada Z3. Terasa lebih lebih besi. Kurang, jika saya boleh ikhlas, saya katakan saya ada Z3 di sini. Z3 apabila dipegang terasa lebih selesa jika dibandingkan dengan Z3 Plus di sini. Jadi mungkin agak aneh, pernah terasa lebih kasar sebenarnya dibandingkan dengan model tahun lalu. Antara muka masih lagi sama menggunakan Android Lollipop dengan beberapa penambahbaikan dilakukan oleh Sony, iaitu jika anda lihat sekarang dari segi logo, dari segi beberapa aplikasi. Terlupa nak cakap tadi tentang spesifikasi, terlepas pula. Jadi spesifikasi iaitu penambahbaikan dari segi pemproses menggunakan Snapdragon 810 64 bit, RAM sebesar 3 GB, LPDDR4. Muatan dalaman di Malaysia hanya 32 GB dengan sokongan penambahan memori dalaman sehingga 128 GB menggunakan kad microSD. Kamera utama masih lagi 20.7 dan kamera hadapan 5 MP. Jadi inilah pandang pertama kami untuk Sony Xperia Z3 Plus yang sudah pun hadir di pasaran Malaysia mulai hari ini. Di Malaysia, dua warna terlebih dahulu dimasukkan ke dalam pasaran, iaitu pada warna hitam dan juga warna tembaga. Dua lagi warna akan hadir dalam masa hadapan, tidak diketahui pula bilakah ianya akan hadir. Dan untuk 200 pengguna, maafkan saya, untuk 200 pemilik awal Sony Xperia Z3 Plus, anda akan menerima dock pengecasan secara percuma daripada pihak Sony. Baiklah, sekian saja untuk hari ini. Daripada saya, Effie Saharudin. Ini adalah Sony Xperia Z3 Plus. Jika anda suka video ini, sila like. Jika anda mahukan lagi video pada Aman Zomai, sila like channel kami di YouTube. Sekian, terima kasih.